Bila kita hukum-hukum fiqh, kita akan berpegang dengan mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Semudah itukah kita nak mengatakan Imam Syafi'i satu imam yang tak jumpa hadis? Tuan-tuan, Imam Syafi'i ini sanadnya ke mana? Dia sanadnya kepada Imam Malik, sanadnya kepada Imam Abu Hanifah. Kerana beliau sendiri pernah mengaji dengan murid Imam Abu Hanifah. Kemudian menjadi guru di Iraq. Imam Ahmad ibn Hanbal, murid kepada Imam Asy-Syafi'i. Artinya, Imam Ahmad ibn Hanbal juga pernah bermazhabkan dengan mazhab Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i pernah bermazhabkan Imam Malik. Dan ini ternyata banyak dalam fatwa beliau, terutamanya qaul qadim, pendapat yang lama. Contoh, dalam masalah air musta'mal. Maka dia ke Iraq setelah berguru dengan Imam Malik radhiyallahu taala anhu, maka akhirnya berguru dengan murid kepada Imam Abu Hanifah. Akhirnya menjadi guru besar di situ. Maknanya ada mata rantai yang menghubungkan di antara ulama-ulama besar ini. Dan zaman mereka sangat dekat dengan zaman Nabi SAW. Dan di bawah ini mujtahid mutlak yang 4 ini, sebahagian ulama menyebutkan sampai 11 mujtahid mutlak. Cuma 4 sahaja yang muktabar, yang mazhabnya mudawwan, dihimpunkan, dikumpulkan. Salah seorangnya adalah ulama yang hebat, yaitu Al-Imam Asy-Syafi'i. Dan adanya Ashabus Syafi'i, yang di bawah mazhab Syafi'i ini ada lagi dipanggil mujtahid yang hebat, yang nak sampai ke kita tersebut melalui tapisan mujtahid sehingga sampai kepada imam besar, yaitu Imam Asy-Syafi'i. Kita yang di bawah ni boleh saya katakan sebagai labai petot, tuan-tuan. Itu labai petot. Labai yang kata labai, alah, kalau tengok rogo dia, kalau kita kata barang-barang jualan ni kita paling bawah, paling murah. Kalau otak kita boleh dijual sekalipun otak kita mahal, otak imam kita murah. Sebab apa dia? Dia murah sebab dah penuh dengan ilmu. Kita kosong. Kosong ni boleh masuk banyak lagi. Maka ni murah, mahal. Sebab apa dia? Masih kosong di otak ni. Kalau jual, ni mahal ni. Sebab apa? Masih kosong. Nak masuk apa pun boleh. Otak kita. Maka otak Imam Syafi'i ini penuh dengan ilmu. Sudah digunakan tahap maksima untuk sampai martabat Imam Syafi'i, maka lalu dahulu mujtahid yang lain, yang mereka ini sebenarnya berkelayakan seandainya nak buat mazhab boleh. Tapi kenapa? Mereka tetap bernaung di bawah imam mujtahid mutlak, Imam Asy-Syafi'i. Kita yang di bawah ni ranking tak ada langsung ni. Kita kata apa dia? Imam Syafi'i tak jumpa hadis ni. Hadis ni Imam Syafi'i tak jumpa. Habis apa jumpa? Dan lah, dia tak jumpa. Tuan-tuan, dibukukan banyak mana? Yang dihafal banyak mana? Yang dihafal oleh ulama-ulama hadis, seperti gurunya Imam Al-Bukhari, menghafaz lebih 1,000,000 hadis. Imam Ahmad ibn Hanbal menghafal lebih 1,000,000 hadis. Yang dibukukan berapa hadis? Sanad-sanad tu dekat dengan zaman Nabi SAW. Kadang-kadang memang itu hadis yang sahih. Ini perbahasan mazhab lah, tuan-tuan. Tapi kita nak ringkaskan begini sahaja. Iaitu di bawah mazhab ini, mazhab Imam Syafi'i khususnya, ada satu orang yang mampu untuk at-tanqih, tafriz. Maknanya boleh mengasingkan, at-tamyiz, boleh mengasingkan antara riwayat yang disampaikan oleh ulama di bawah mazhab Syafi'i, ini memang daripada Imam Syafi'i atau bukan daripada Imam Syafi'i, berdasar kaedah Imam Syafi'i ataupun tidak. Itu mujtahid tarjih yang bernama Al-Imamun Nawawi. Ini hebat ulama ni, mujtahid tarjih, wali min awliyaillah, yang ada sahibul karamah, mempunyai karamah yang luar biasa, tapi masih bernaung di bawah mazhab Imam Asy-Syafi'i. Maka timbullah satu matan yang dipanggil Minhajut Talibin.
Minhajut Talibin ini menapis, yaitu tapisan yang dilakukan oleh Al-Imam Ar-Rafi'i. Kalau tuan-tuan tengok sanad kitab-kitab fiqh yang di bawah mazhab Syafi'i ini, dia bermata rantai. Hebat-hebat ulama dia. Cukup saya mengatakan bahawa Al-Imam Nawawi yang menapis dan mendatangkan istilahat. Contoh dia antara as-sah dengan sahih. As-sah dengan sahih ini, yaitu ini sekadar menyebutkan tentang apakah benar ini yang paling sahih atau tidak sahih daripada qaul ashab. Ada yang dikatakan sebagai masyhur. Kenapa masyhur? Beradab ta'adduban ma'al Imamil Akbar, Imam Syafi'i. Beradab dengan Imam Syafi'i, maka digunakan lafaz ini masyhur. Contoh dia. Ini masyhur, ini zahir, ini al-azhar. Ini kenapa? Karena beradab dengan Imam Syafi'i. Walau Imam Nawawi siapa dia? Ulama yang di bawah, jauh daripada Imam Syafi'i. Tapi masih mengekalkan adab dengan Imam Syafi'i, termasuk menggunakan istilah penapisan hukum yang diriwayatkan oleh para ulama daripada Imam Syafi'i.